Bogiri. Aduh, Bogiri kena promosi-promosi ni tadi. Aduh, aku bagi sebelah. Ya, Yuri. Nang, kah, bagah, bagah dulu. Nya nak silap pun apa? Dempun lah. Awak ada ni. Nya perlihat meja pula silap pun ada. Baca ke meja nasi. Baca ke meja nasi. Dempun lah. Jadi kan, belakangnya orang yang sakit. Boleh awak baca ni. Awak ada ni perlihat tak kena. Buat listru ni. Silap na, baca na, dua na. Iban awak long lagi praktis tak. Acik ni kerinsut siapa tu awak long dua mana apa? Untuk tak berbi apa? Nasanya orang kerinsut di ibu leh. Boleh pun pergi mana? Boleh, boleh, boleh. Nahi praktis cinta. Kalian apa kah? Tiga tu. Handi jaroro nong ikut lah. Ikut lah. Ya, kadi. Tiga tu. Tidak kaya. Tu pagi, tu pagi ini. Tiga tu. Ni ha apa apa nak jumpa. Bagak nak. Kena lagi awak pitu mbak mbak potuan ni kaya sama mana-mana. Menang kah? Cina ha bah kedewati. Ah, kah. Tak berubah. Kali kerincut kan? Kena bapak-bapak foto-foto. Kaya kena biasa.